Ada orang tanya, Ustazah saya tak letak berapa jumlah, saya baca sebanyak-banyaknya. Bila kita ikut jumlah yang ditetapkan, sudah tentu ada barakah yang berbeza. Sebab ini dalam hadis Nabi, Nabi letak subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Macam mana nak istiqamah? Kita kalau tertinggal satu amalan, kalau nak jadi istiqamah, kita kena qada. Baru berjaya istiqamah. Contoh zuhur tadi tak sempat, asar tak sempat, bila maghrib ulang jadi semuanya berapa kali? 99 kali. Barulah kita serik, esok tak nak terlepas dah. Tapi kalau terlepaslah subuh, kita kata tak apalah, Allah Maha mengetahui, aku tak dan. Nanti zuhur terlepas lagi, tak apalah, macam mana tak sempat. Akhirnya kita tidak tergolong di kalangan orang yang istiqamah. Istiqamah ini mahal. Amalan 30 kali lepas solat tu, ia bukan berat, ia ringan je. Sebab apa? Orang alim, orang abid, orang soleh lagi banyak, ribu-ribu dia zikir. Masya Allah. Yang kedua, nak tahu kita istiqamah ke tidak? Dalam tempoh 30 hari kita, kalau kita boleh buat 25 hari tanpa henti, istiqamah lah tu. Yang tertinggal 5 hari. Tapi kalau 5 hari je buat, 25 hari tak buat, kita bukan di kalangan istiqamah. Macam mana nak di kalangan, kenapa kelebihan orang istiqamah? Saya nak baca satu hadis Nabi SAW. Nabi kata, satu, amalan yang paling dicintai oleh Allah, amalan yang sedikit tetapi berterusan, istiqamah. Ini yang paling dicintai Allah. Bukan hari ni zikir istighfar 1000 kali, lepas tu cuti seminggu. Tapi walaupun zikir tapi istiqamah. Ini paling mahal. Sebab apa? Kita berhadapan dengan makhluk paling istiqamah, iaitu syaitan. Syaitan istiqamah menggagalkan kita. Syaitan paling tak suka orang istiqamah. Syaitan tak heran orang yang tiba-tiba banyak ibadah satu hari, lepas tu esok dia tak heran. Tapi syaitan sangat benci, sangat tak suka kepada orang yang istiqamah dengan satu amalan. Sebab Nabi sebut dalam hadis yang lain, Nabi kata, barang siapa yang melazimi sesuatu amal soleh, apabila ia terhalang kerana keuzuran ataupun kerana musafir, ia masih dicatat pahala seperti melakukan. Contohlah kita ni kan, dah selalu melazimi istiqamah, baca zikir ni 33 kali setiap kali lepas solat. Allah uji dengan sakit terlantas, teruk contohnya, setahun, 2 tahun, sepanjang itu tetap dicatat pahala berzikir yang demikian. Sakit, diuji sakit, ataupun musafir, malam tu tak bangun qiyamul lail, kita memang selalu tahajud, tak pernah tinggal. Tiba-tiba sebab kita musafir, perjalanan 8 jam daripada awal sampai hujung, sampai siang, malam itu kita tetap dicatat pahala tahajud. Ini kelebihan orang yang beramal dengan satu amalan istiqamah. Sebab tu ibu-ibu sekalian, cari satu amalan sebelum mati yang kita tak pernah tinggalkan. Kalau rasa kita boleh istiqamah dengan istighfar, istighfar. Siapa boleh istiqamah dengan zikir ini, istiqamah. Siapa boleh istiqamah dengan setiap subuh mesti sedekah, istiqamah dengan sedekah. Siapa yang boleh istiqamah, dia beramal dengan selawat, selawat. Sebab kita tak mampu nak istiqamah banyak perkara. Kurang-kurangnya ada satu amalan yang kita pilih, yang ringan pada kita untuk kita istiqamah. Subhanallah. Nak minum air sikit ya, sebagai penutup. Nak tutup dah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ustazah copek lah, ni kan kodah kan, Ustazah cepat lah, saya datang ni nak ambil gambar yo. Mungkin ada nak ambil gambar, nak selfie apa semua kan. Masya Allah, nak jadikan kenangan, betul kan. Nak tunjuk kat cucu, Wan jumpa Ustazah ni ha. Ramai Wan jumpa saya macam tu, Ustazah kena juga ambil, nanti cucu nak tengok, padahal dia nak tengok kan. Ustazah kena ambil juga, nanti tak leno tidur, datang dari jauh ni. Masya Allah. Saya nak cerita satu kisah penutup lah ni ya. Kisah ni daripada riwayat yang sahih. Kalau baca dalam kitab Riyadhus Shalihin, kisah ni ada daripada hadis Nabi SAW. Ambil iktibar tentang kisah ni, tentang 3 orang pemuda yang dia terperangkap dalam gua. Pernah dengar cerita ni kan? Hujan lebat, cuaca teruk, diorang pun berlindung dalam satu gua. Tiba-tiba tengah berlindung, 3 orang pemuda ni jatuh batu yang besar tutup pintu gua. Jadi diorang cuba tolak, memang tak ada, tak mampu dengan kudrat manusia nak tolak pintu gua ni. Lalu mereka pun berfikir macam mana nak buat, doa minta supaya dapat keluar. Lalu masing-masing bertawasul dengan amal soleh masing-masing. Masya Allah. Bertawasul dengan amal soleh masing-masing. Ini ilmu yang mahal, ibu-ibu sekalian, ilmu yang mahal nak dikongsikan. Sebab kita akan ambil ibrah supaya balik tak kosong pada malam ni. Orang yang pertama berdoa, "Ya Allah, aku ada ibu dan ayah yang mana aku jaga kebajikannya, aku taat kepadanya, sehingga kan satu hari aku diuji. Aku juga ada seorang isteri dan ada anak kecil. Suatu hari aku diuji, Ya Allah, aku balik lewat malam. Kalau sebelum ini aku dan anak-anak isteri tak akan makan selagi mana ibu dan ayah makan. Tapi suatu hari aku balik lewat malam, bila balik tengok ibu dan ayah dah tertidur, dah lelap. Lalu anakku yang sedang kelaparan dan isteriku kelaparan, aku tetap tak beri mereka makan. Anak menangis nak minta makan, tapi aku pujuk sampailah mereka tertidur. Sebab apa? Aku menunggu ibu dan ayahku bangun tanpa aku mengganggu tidur, agar mereka terlebih dahulu yang makan, barulah aku yang lapar, isteri dan anak-anak makan." Sampai tahap tu ibu-ibu sekalian, nak kata betapa dahsyatnya dia mengutamakan ibu dan ayah. Kita mungkin terbalik lah kan, terbalik dah lapar, makan lah. Tu mak ada tu, untuk mak tu, kita tinggal lah yang lebih hat. Kita tak sanggup nak nahan lapar, dah lapar makan lah. Tetapi ini anak ni, walaupun dia lapar macam mana, dia tetap mengutamakan, biarlah mak ayah yang makan dulu. Allahu Akbar. Sekiranya amal solehku itu, Ya Allah, diterima olehmu, Ya Allah, keadaan umpama itu tu yang tadi itu diterima olehmu, Ya Allah, maka bukakanlah pintu gua ni. Lalu batu tu bergerak sedikit. Masya Allah. Kemudian lelaki kedua pula berdoa, "Ya Allah, aku mencintai wanita ini. Kemudian pada suatu hari, pendek cerita, wanita ni sekian-sekian memerlukan duit sekian, dan aku sangat berkehendakkan dia. Sampai ketika dia telah pun berada di dalam kekuasaanku." Maksudnya dia dah boleh berzina dah kalau dia nak berzina. "Namun ketika itu aku teringat tentang ancamanmu, Ya Allah. Maka dalam keadaan aku mampu untuk melakukan dan dia sudah pun rela untuk menyerahkan dirinya, aku ingat lalu aku meninggalkan seketika. Maksud meninggalkan terus. Waktu tu juga tinggalkan terus kerana takutnya kepada ancamanmu, Ya Allah." Bukan senang orang muda bergelora nafsu dengan orang yang dicintai pula. Kemudian ada peluang, tiba-tiba ingat ancaman Allah. Allahu Akbar. Ini termasuk dalam 7 golongan yang mendapat naungan Allah di akhirat kelak. Seorang pemuda yang boleh mengawal hawa nafsunya. Masya Allah. "Kemudian sekiranya engkau terimalah amal solehku itu, Ya Allah, maka bukalah pintu gua ni." Lalu terbuka lagi sikit, tetapi tak muat lagi nak keluar, tak muat lagi. Orang ketiga lalu berdoa, "Ya Allah, dahulunya aku ada pekerja yang bekerja denganku. Tetapi kerana satu hari pekerja ini dia hilangkan diri, tanpa sempat dia mengambil upah. Aku belum sempat untuk bayar upah hasil daripada pekerjaannya, tetapi dia pun telah menghilangkan dirinya. Lalu daripada duit upah tersebut aku tak sentuh, tak guna, lalu aku kembangkannya. Sampailah kembang tu sampai ada beratus macam tu lah, ekor biri-biri, berkembang harta begitu banyak daripada hasil duit upah tu tadi. Kemudian satu hari pekerja ini datang bertemu dengan aku menuntut upah tu. Lalu bila dia tanya, aku minta upah yang aku tak ambil dulu daripadamu. Lalu aku pun menunjukkan betapa banyaknya upah. Itulah upah yang engkau. Dia kemudian lelaki ni tanya, benarkah ini semua upah? Ya, upahmu dulu telah aku kembangkan, maka ambillah semua binatang-binatang ternak ini sehingga tidak ada seekor pun yang tersisa." Allahu Akbar. Hebat ni. Kalau kita orang minta bagi upah yang tu dululah. Kalau 300 lah. Tapi sebab 300 tu, contoh 300, dia telah kembangkan sampai beranak pinak. Dia kata, aku telah berikan kepadanya semua. Kalau engkau terima itu sebagai satu sedekah. Padahal berapa lama dia nak kembang biak tu, masa, tenaga, duit yang dia keluarkan, tanpa ambil seekor pun semua dibawa balik. Yang terima pun lugu juga kan, tak adalah nak tinggal ke berapa ekor. Tak ada, bawa balik semua. Sekiranya sedekah itu, Ya Allah, engkau terima, Ya Allah, maka bukalah pintu gua ni." Akhirnya terbuka luaslah pintu gua tersebut. Masya Allah. Maka mereka pun boleh pulang ke tempat masing-masing. Nak sebutnya sedekah, antaranya amalan yang boleh menghalang daripada musibah, yang membuka jalan kesukaran dan sebagainya. Masya Allah. Dan sedekah seumpama ini, apapun bentuk sedekah kita, insya Allah mendatangkan redha Allah, dan kita boleh bertawassul mana-mana amalan yang kita rasa sangat susah. Contoh, saya pernah guru saya sebut macam ni. Saya tanya, "Ustaz, macam mana saya ni kan? Saya nak kuatkan tubuh badan saya, nak berceramah sana sini. Ustaz, kadang saya risau anak saya, Ustaz. Anak saya ditinggalkan." Ni orang tanya, anak 7 orang, mana Ustazah datang dengan suami. Ada orang marah saya, "Ustazah abaikan anak-anak, siang budak-budak duk sibuk ceramah." Ada juga orang kata pada saya, "Ustazah duk sibuk nak baikkan orang, anak-anak dah baik ke?" Ada yang cakap pada saya, "Ustazah duk sibuk nak didik orang, anak tak didik. Ustazah keluar pergi ceramah sana sini, kalau esok anak buat perangai, Ustazah malu." Ada ramai, banyak jugalah kata-kata yang sinis, yang peli dan sebagainya. Saya tahu. Saya kata, subhanallah, saya serahkan urusan anak ni kepada Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah. Aku menyerahkan anakku ini kepadamu, ya Allah. Innallaha basirun bil ibad. Engkau lah yang melihat keadaan hamba-Mu. Tapi antara guru saya kata, "Ustazah, kalau nak ceramah, nak mengajar, Ustazah doa, munajat sekejap dengan Allah. Sebelum naik ke pentas ceramah tu, munajat sekejap, bercakap sekejap dengan Allah. Bercakap betul-betul. Sebut, ya Allah, sekiranya Engkau terimalah kerja dakwah yang aku buat ini. Aku keluar tinggalkan anak, kadang tinggalkan suami dan sebagainya. Penat lelah kerja dakwah ni, kalaulah Engkau pandang, ya Allah, maka peliharalah anak-anakku, ya Allah. Ya Allah, murahkanlah rizkiku," contoh. "Berilah kesihatan kepadaku, ya Allah. Hindarkanlah aku daripada penyakit-penyakit. Jauhlah daripada kedengkian manusia." Saya tanya, "Ustaz, takut kadang-kadang diuji dengan penyakit-penyakit itulah kan, hantaran-hantaran manusia yang ada kedengkian dan sebagainya. Ustazah jadikan munajat pada Allah itu dan bertawasullah. Katalah, ya Allah, sekiranya Engkau terima, ya Allah, amal soleh ni, ya Allah, maka jadikanlah anak-anakku, ya Allah, anak yang soleh-solehah. Insya Allah dengan itu mudah-mudahan Allah akan temukan anak kita dengan guru-guru yang baik. Allah temukan anak kita dengan kawan-kawan yang baik. Kita kena cari satu amal soleh yang mana kita rasa sangat berat kita buat. Ya Allah, kalaulah kesabaranku terhadap suamiku ni, ya Allah, sabar benar kita. Ya Allah, kalaulah kesabaranku terhadap isteriku ni, ya Allah, Engkau terima sebagai satu amal soleh, ya Allah. Jadikanlah anak-anakku." Kita doa, kita minta apa yang kita nak minta, Masya Allah, supaya kita dapat istiqamah dengan amalan tersebut, Insya Allah. Tapi mesti kena ada satu ruang, satu situasi yang kita munajat, bercakap betul-betul dengan Allah. Bukan dengan lidah, tapi dengan hati. Betul-betul minta sekejap dengan Allah. Mudah-mudahan Allah terima amal soleh kita, insya-Allah. Saya ucap terima kasih kepada semua. Masa pun dah lebih daripada 10.30. Masya-Allah, dah dekat pukul 11, ibu-ibu sekalian. Dah hampir pukul 11 malam. Saya mohon maaf salah dan silap dalam penyampaian saya. Kalau salah, sila tegur. Saya selalu ditegur oleh guru-guru, oleh para ustaz bila saya salah. Saya sangat terbuka hati. Saya tak nak dalam kejahilan, dalam kesilapan. Sebab saya akan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak. Dan saya nak sebut kepada para muslimat khususnya, saya sayang, saya kasih kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kasih sayang ini benar-benar kerana Allah, lalu kita tergolong di kalangan 7 golongan yang mendapat naungan Allah di akhirat kelak, iaitu mereka saling mencintai kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Para muslimat sekalian, jaga salat kita, jaga akhlak kita, jaga aurat kita, ibu-ibu sekalian. Seluruh tubuh wajib ditutup kecuali muka dan tapak tangan. Termasuklah kaki juga, termasuk aurat kita yang perlu kita jaga. Janganlah pakai pakaian ketat, janganlah pakai pakaian sendat, janganlah pakai pakaian yang jarang, subhanallah. Dan doakanlah kepada mereka yang belum tutup aurat, jangan mencela mereka, jangan kita menghina mereka, sebab kita tak tahu bagaimana perakhiran hidup kita. Kita juga tak tahu bagaimana perakhiran hidup mereka. Mungkin mereka lebih baik daripada kita. Yang paling baik kita doakan saja pada wanita, sebab kita nak masuk syurga semua sama-sama beramai-ramai. Nampak je wanita dedak aurat, ya Allah, berilah hidayah kepadanya. Mudahkanlah ya Allah untuk dia tutup aurat. Berilah taufik, kekuatan untuk mengikut hidayah-Mu, ya Allah. Semoga kita semua menjadi wanita yang solehah, perhiasan terindah syurga, dan juga bidadari di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Bersabarlah dengan apa ujian yang datang, sebab kesabaran itu adalah syurga Allah ganjarannya. Kepada para muslimin sekalian, para lelaki sekalian, mudah-mudahan kalian menjadi suami yang soleh, melindungi ahli keluarga daripada api neraka Allah. Kalian menjadi suami yang soleh yang memimpin ahli keluarga ke syurga Allah. Kalian menjadi seorang lelaki yang terikat hatinya dengan masjid 5 waktu kali sehari, solat berjemaah di masjid. Agar kalian tergolong di kalangan 7 golongan yang masuk syurga tanpa dihisap. 7 golongan yang mendapat naungan di hari akhirat kelak, iaitu lelaki yang terikat hatinya dengan masjid. Mudah-mudahan kita semua menjadi hamba Allah yang dicintai oleh Allah dan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang layak untuk mendapat syafaat baginda. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.